Apa yang tak dilakukan oleh UMNO? Semua dilakukan. Islah yang disebutkan oleh Presiden tadi, saya rasa dah jadi klise nak sebut berulang-ulang kali. Dia buat, kalau sahabat saya Dato' Elisno, dia kata UMNO ni dengan izin enablers for practices of Islam. Dia memungkinkan pengamalan Islam. Dia buat masjid, dia buat pusat urus zakat, semua rukun Islam dilakukan, diwujudkan, diiklim supaya boleh dilaksanakan dengan baik. Dibuatnya dari segi munakahat yang baik, dibuat dari segi muamalah sistem kewangan Islam, dia buatnya Universiti Islam untuk mengeluarkan orang-orang yang ada cerdik pandai dan ulama-ulama. Semua ini dilakukan oleh UMNO yang memikirkan untuk meletakkan Islam pada tempatnya, iaitu Islam ya'lu wala yu'la alaih. Tak ada tempat negara lain boleh kata Islam ya'lu, tapi di Malaysia yang menjulang nama Islam, syiar dia membela untuk meninggikan syiar Islam tak lain dan tak bukan perjuangan UMNO yang diasaskan sejak 1946. Kalau itulah ceritanya, apa kejadah yang nak doa kehancuran UMNO? Mana mungkin nak boleh panggil UMNO itu murtad? Mana mungkin nak panggil UMNO itu kafir? Mana mungkin nak kata sokong UMNO tak masuk syurga? Yang mengata ni bukan orang biasa, disebut mursyidul am. Satu kalimah yang besar. Mursyidul itu maknanya yang beri irsyad, petunjuk dan bimbingan. Tak apa, saat lagi Dato' Alwi tiba lagi. Ini bukan mursyidul, ini mudillul am, penyesat yang paling nombor 1 dalam dunia. Saya nak cerita apa yang berlaku di zaman Khalifah Harun al-Rashid. Khalifah Harun al-Rashid ini boleh diguna juga modal untuk mana-mana pemimpin UMNO. Khalifah Harun al-Rashid setiap kali pergi sembahyang Jumaat sentiasa bertembung dengan seorang khatib yang sentiasa hentam dan kritik pentadbirannya. Tetapi kritikannya itu sampai ke tahap penghinaan. Sehinggakan satu saat dan ketika beliau panggil khatib itu dan bertanya, "Wahai khatib, kenapa setiap kali aku sembahyang engkau hentam?" Khalifah Harun al-Rashid yang terkenal, selain daripada Umar Abdul Aziz, Harun al-Rashid adalah salah satu khalifah yang terkenal. Khatib itu mengatakan, "Aku melakukan itu kerana Allah dan Rasul yang menyuruh aku melakukan itu." Subhanallah, menggunakan, bukan sekarang ni, di zaman Khalifah Harun al-Rashid, khatib dah gunakan nama Allah dan Rasul. Dan khalifah mengatakan kepada dia, Harun al-Rashid mengatakan, "Kamu jangan berdusta atas nama Allah dan Rasul. Kalau benarlah Allah dan Rasul yang menyuruh kamu menghina dan mengata aku sedemikian, kenapa Allah sebut dalam Quran? Kenapa Allah sebut dalam satu Quran?" Sebelum tu dia tanya dulu, "Baiklah, kalau engkau kata Allah yang suruh, apakah aku ini lebih hina daripada Fir'aun?" Dia kata, "Tak." "Apakah kamu lebih mulia daripada Nabi Musa?" Dia kata, "Tak juga." "Kalau engkau tak mulia daripada Nabi Musa dan aku bukan lebih hina daripada Fir'aun, kenapa Allah suruh Nabi Musa ketika untuk berjumpa dengan Fir'aun dalam Quran Tuhan sebut idhaba ila Fir'aun, pergi kamu dan Nabi Harun, Aaron and Moses, go to Fir'aun. Idhaba ila Fir'aun, innahu tagha, sesungguhnya dia ni telah melampau." Tetapi Tuhan sambung ayat tu di akhirnya, "Wa qul lahu qawlan layyinan." Tapi kamu berdua kata kat dia dengan perkataan yang lembut. "La'allahu yatadhakkar aw yakhsha." Mudah-mudahan dia teringat dan akhirnya mungkin dia akan timbul ketakutan. Apakah ni Abdul Aziz dan juak-juak dia ni lebih mulia daripada Nabi Musa? Apakah kita ni lebih hina daripada Fir'aun? Bererti tuan-tuan, hari ini saya boleh sahkan bahawa memang benarlah apa yang Menteri Besar Terengganu sebut. Parti PAS adalah parti ajaran sesat dalam negara kita ini. Kalau nak berdebat, mari berdebat, sebab itu Al-Quran sebut. Mufatul Bari boleh bantu. Sebab ini adalah perkara yang berlaku. Perkara yang berlaku dan hari ini dilihat sebagai semakin hari semakin rampant. Sehingga kan tak ada kawalan. Bukan itu saja, disebut pula sesumpah-sesumpah politik tadi. Anwar Ibrahim. Saya Anwar Ibrahim ni saya nak beri satu tajuk khusus supaya kita dapat, saya beri tamsil kepada tuan-tuan untuk mengetahui siapa Anwar Ibrahim agar kita dapat memahami siapa musuh kita. Anwar Ibrahim, soal bohong tu saya ceritalah. Bohong merata. Kampung Buah Pala bohong, semuanya boleh jadi halalun tayyibun kepada dia. Tak ada benda yang haram, LGBT halal. Bayangkanlah baru keluar kenyataan dalam Wall Street Journal. I support all efforts, dengan izin, to protect the security of Israel, state of Israel. All effort, define all effort. Killing, membunuh orang Palestin yang tidak berdosa, itu maknanya all efforts. Mengambil Gaza secara tidak berhak, itu all efforts. Barack Obama pun tak pernah keluar kenyataan sekeras kenyataan itu. David Cameron pun tak pernah keluar kenyataan sekeras kenyataan itu. Ini yang keluar kenyataan itu bukan daripada orang lain. Datang daripada negara kita sendiri. Ketua Pembangkang Datuk Seri Anwar Ibrahim. Bukankah itu pengkhianat tuan-tuan? Sebab itu, saya nak kembali kepada isu pengkhianat. Kerana pengkhianat ini adalah ancaman utama. Tak payah kita tengoklah soal Melaka, Sikitul dengan Mandelia. Tiap-tiap tahun orang domain cerita dah. Sebenarnya yang sama. Kita tengok zaman Rasulullah. Zaman Rasulullah, selepas Rasulullah wafat, kita ni Alhamdulillah diberkati sebab 55 tahun merdeka. 66 tahun dah usia UMNO. Tapi kalau kita selak sirah, tengok zaman khilafah. Bermula daripada Abu Bakar, sehinggalah berakhirnya Ali. Hanya bertahan 29 tahun. Bukan satu jangka masa yang lama. Malahan selain daripada Abu Bakar, ketiga-tiga khalifah mati dalam keadaan yang cukup menyayatkan hati dan menyedihkan. Terutamanya selepas Uthman. Disebabkan oleh siapa? Disebabkan oleh pengkhianat, oleh petualang, oleh munafik, orang yang bernama Abdullah ibnu Saba. Abdullah ibnu Saba inilah yang menyebabkan berlakunya kematian kepada Uthman. Uthman dibunuh dalam keadaan yang mengerikan. Ummu Ramlah, isteri Saidina Uthman, dikerat jari. Saidina Uthman dibunuh dalam keadaan sedang menatap mushaf Qurani. Bayangkan orang yang tengah baca Quran dibunuh. Bukan zaman sekarang. Zaman tak sampai 20 tahun daripada kewafatan Nabi. Baru sangat. Sebab apa? Sebab pengkhianat. Sebab petualang. Orang yang bernama Abdullah ibnu Saba ini. Setelah Saidina Uthman mati, benda ini tidak berhenti di situ sahaja. Benda ini berterusan. Kali ini dia hasut pula antara Saidina Ali, satu geng, satu lagi Saidatina Aisyah, Talhah bin Ubaid dan juga Zubair bin Awam. Talhah dan Zubair bin Awam adalah dua sahabat Nabi yang telah disebut akan masuk syurga tanpa hisab dalam hadis. Dua sahabat. Selain daripada 10 orang, 10 selain daripada 8 yang lain. Selain daripada Abu Bakar, Omar, Ali, Zubair dan Talhah juga terangkum dalam 10 sahabat tersebut. Berlaku dua peperangan, pertembungan yang maha getir. Kalau ada peluang untuk buka kitab Ibnu Katsir Fi Bidayah wa Nihayah, baca. bagaimana berlaku pertemuan yang disebut sebagai Perang Jamal. Perang Jamal yang berlaku di antara dua puak. Satu Saidina Ali, satu Saidatina Aisyah. Siapa Saidina Ali? Sahabat Rasulullah. Siapa Saidina Ali? Menantu Rasulullah. Siapa Saidina Ali? Sepupu Rasulullah. Siapa Saidina Ali? Khalifah nombor 4. Sehingga kan Nabi menyebut, kalau Ali itu, kalau aku tu Madinatul Ilm wa Ali babuha. Kalau aku taman ilmu, Ali itulah pintunya. Betapa akrabnya Ali dengan Rasulullah. Sayyidatina Aisyah, Ummul Mukminin, isteri yang diberi gelaran Humairah kepada oleh Rasulullah, isteri kesayangan selepas Sayyidatina Khadijah. Bertembung setelah wafat. Sebab apa? Sebab Abdullah ibnu Saba. Akhirnya berlakulah pertemuan yang maha dahsyat. Zubair bin Awam dibunuh. Dibunuh dengan kejam. Talhah, tuan-tuan, adalah antara orang yang Nabi sayang. Talhah ditikam dalam keadaan yang menyayatkan hati. Dan ketika Talhah nak jatuh menyembah bumi, Saidina Ali ini mengenang bahawa ini orang yang Rasulullah sayang. Saidina Ali turun sambut Talhah. Di kala itu Saidina Ali mengungkapkan satu kalimah yang juga direkodkan dalam kitab itu, kitab Fil Bidayah wa Nihayah. Kitab yang mengatakan, Sayyidina Ali menyebut, rahimakallah ya Aba Muhammad. Mudah-mudahan Allah Ta'ala merahmati kamu, Aba Muhammad, gelaran kepada Talhah. Sila gulung, Datuk. Sedikit lagi. Ya'idhuni alaya an aroka majlulan tahta nujumi sama. Aku rasa terhiris melihat tubuhmu terkujur di bawah langit dan bintang. Ilallahi ashku. Kepada Allah aku mengadu, ala ajazi wa bajari, di atas kelemahanku dan kehibaanku. Dan Saidina Ali mengakhiri kalimahnya dengan ungkapan sumpah. Saidina Ali bersumpah, wallahi wuditu in kuntu mutu qabla hadzal yaum bi 20 sanatan. Wallahi, demi Allah, aku berdoa alangkah baiknya in kuntu mutu, seandainya aku mati 20 tahun yang lalu, daripada aku bertembung dengan peristiwa yang sebegini menyayatkan hati dan sedih akibat kematian orang yang Nabi sayang, iaitu Talhah. Sebab apa berlaku? Sebab pengkhianat. Sebab apa? Sebab petualang. Sebab apa? Sebab Abdullah ibnu Saba. Baiklah, saya nak tanya dalam dewan yang mulia ini, di zaman moden ini, di zaman kita berada sekarang ni, apakah tak ada orang yang seumpama Abdullah ibnu Saba di bumi kita ini? Ada ke tak ada? Saya tak dengar. Kalau ada, siapa? Kalau tuan-tuan iktiraf Anwar Ibrahim adalah pengkhianat seumpama Abdullah ibnu Saba zaman sekarang, tak ada dua, tak ada tiga. Yang ada di depan kita hanyalah satu. PRU 13 ini adalah satu jihad. Kita pastikan kita dapat rampas kembali mandat dan juga untuk membela dan juga akhirnya mentadbir tanah air yang kita cintai.